Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Okay, hari ini saya nak kongsikan bagaimana kita nak mengisi jadi Hermes, okey, dengan menggunakan template yang dibekalkan pada kita. Sebelum itu kita download dulu template yang dibekalkan kepada kita. Yang ni saya dah download. Okey, jadi untuk kita kita download JD Guru Akademik di G41 Hakiki. Okey, kita pergi semula kepada paparan Hermes tadi. Okay, bila kita berada di paparan ini, kita pergi dekat bahagian data perjawatan di tipsi tugas. Okay. Kemudian kita pergi dekat fungsi, kita pergi dekat selenggara komponen deskripsi tugas. Okey, keluar gambar kita, keluar nama kita yang berwarna biru, kita klik dekat nama kita. Okay, akan keluar paparan maklumat umum, tujuan perwujudan jawatan, accountability, dimensi, kelayakan akademik, kompetensi, pengalaman, pengesahan dan jana dokumen CD. Okey, kita kena pergi ikut flow dia. Kita tak boleh langkah-langkah. Pertama sekali kita pergi dekat maklumat umum. Okey, maklumat umum. Untuk ringkasan, kat sini kita hanya perlu isi dua perkara saja, iaitu ringkasan gelaran jawatan sebenar dan juga grade GD. Kalau kita pergi kepada template yang dibekalkan, ringkasan grade jawatan, grade gelaran jawatan ialah GA, iaitu guru akademik. Manakala grade GD ialah di G41. Okey, jadi dekat paparan ini dah dilengkapkan GA, guru akademik dan juga grade di G41. Untuk bidang dan sub-bidang, kita tidak perlu usik. Okey, selepas kita dah isi, kita akan klik butang simpan. Simpan, dah berjaya. Kita pergi dekat tujuan perwujudan jawatan. Okey, tujuan perwujudan jawatan. Okey, di sini kita masih lagi kosong kat sini. Kita pergi pada button tambah di bawahnya. Okay, akan keluar paparan kata kerja objek hasil. Okey, di sini kita perlu rujuk pada template yang diberikan kepada kita. Kita pergi pada tujuan perwujudan jawatan. Okey, di sini dalam paparan Hermes tadi, untuk kata kerja dia ada pilihan. Dia banyak pilihan kat sini. Okey, cikgu boleh masukkan satu per satu ataupun cikgu nak masuk keseluruhan. Okey, katakan dalam template yang dibekalkan, dia ada keseluruhan mengajar, mendidik, menilai dan mentaksir. Jadi kalau cikgu nak masukkan keseluruhan, okey, cikgu pergi pada pilihan, cikgu klik pada lain-lain. Okey, lain-lain. Okey, akan keluar kat sini. Lain-lain satu kolom. Okey, kita pergi dekat template tadi. Jadi kita highlight kata kerja kat sini. Okey, kita control C. Okey. Saya keluarkan nak balik asal pada warna dia Okey, kita control C dan kita control P. Kita paste saja. Okey, ni kata kerja. Okey, untuk objek, kita pergi pada template tadi semula. Objek dia ialah murid selari dengan Akta Pendidikan 1996 sehinggalah ke Dasar Pendidikan Kebangsaan. Okey. Jadi kat sini cikgu control C. Okey, pergi pada paparan Hermes tadi, dekat objek kita control V. Okey. Seterusnya hasil. Untuk bahagian hasil, kita rujuk pada template tadi. Hasil dia, ayat dia ke arah memperkembangkan potensi individu secara holistik. Dekat sini kita control C dan pergi semula pada paparan tadi, kita control V. Okey, jadi lengkap bahagian tujuan perwujudan jawatan. Okey, kita simpan. Okey.
Okey, kita simpan. Okey, ini ialah dah siap. Tujuan, perwujudan, jawatan. Okey, seterusnya kita pergi pada accountability. Okey, accountability. Okey. Kalau kita tak nampak button bawah ni, kita pergi dekat apa ni, traffic light ni, kita kecilkan kita punya zoom supaya kita nampak butang tambah di bawah ni. Okey, untuk accountability kita klik dulu tambah. Okey, sama macam tadi, dia ada kata kerja, objek dan juga hasil. Okey, jadi kita pergi pada template yang dibekalkan untuk accountability. Okey. Di sini dah dinyatakan kepada kita, dah diberikan kepada kita, kita hanya guna sahaja. Untuk accountability kita ada 8 eh. 8 perkara yang kita boleh masukkan ni. Eh. Okey. 1 2 Okey, 2 Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jadi kita kena masukkan semua. Apa yang diberikan kepada kita ni, kita kena masukkan semua sama macam tadi. Masukkan dulu kata kerja. So, kata kerja untuk accountability pertamanya melaksanakan. Okay, melaksanakan. Okay, saya tukar dulu warna hitam. Kita control C. Kita pergi dekat paparan Hermes tadi. Okey, kita cari. Sama ada kita nak cari kat sini ataupun kita tekan lain-lain. Kalau ada perkataan melaksanakan, kita guna sahaja perkataan tersebut. Tak melaksanakan, melaksanakan. Okey. Okey, ada perkataan melaksanakan. Okey, boleh guna. Okey, melaksanakan. Okey, ataupun kita boleh pergi dekat lain-lain pun sama macam tadi. Okey, objek. Untuk masukkan objek, kita tengok. Objek dia ialah PDP menggunakan kaedah pedagogi yang bersesuaian. Okey, saya nak tukar warna hitam dulu. Kita kontrol C. Pergi pada paparan tadi. Kita kontrol B. Itu saja. Dah, eh. Okey, hasil. Okey, hasil dia. Okey, kita tengok hasil dia. Okey, bagi memastikan objektif pembelajaran tercapai. Okey, saya kontrol C. Pergi mula pada paparan tadi. Okey, hasil kita kontrol V. Okey, siap bahagian ini. Okey, kemudian kita simpan. Okey. Okey. Okey, siap bahagian accountability yang pertama. Okey, untuk tugas utama ni, okey, tugas utama ni, kalau kita lihat pada template tadi, tugas utama ni lah. Satu persatu kita kena tambah ni, tugas utama ni. Satu persatu kita kena tambah. So, kalau dekat paparan tadi, saya akan tekan butang tambah. Okey. Akan tambah, akan keluar satu kolom untuk kita tambah tugas utama kita. Pergi balik pada paparan template. Okey, kita highlight. Kita tak boleh masukkan semua, kita kena masukkan satu persatu. Kalau ada lima, ada lima kolom dekat bahagian homies tadi. Okey, jadi Ctrl C sama macam ada tadi eh. Ctrl C. Kemudian kita Ctrl V. Okey, kat sini ada nombor kan, kita buat nombor. Okey, buat nombor sebab dah ada nombor kat depan ni kan. Okey, kemudian kita tambah lagi. Okey, tambah lagi. Ambil pula nombor 2. Okey, nombor 2. Ctrl C. Okey, pergi paparan tadi. Ctrl V. Okey, buat nombor 2. Okey, kemudian tambah. Okey. Ctrl C, pergi paparan Hermes, Ctrl P, okay, buat nombor, okay, tambah, seterusnya nombor 4,
Ctrl C. Okay, Ctrl C. Ctrl B. Ubah nombornya. Okay, tambah. Yang kelima. Okay, yang kelima. Okay, membuat refleksi. Okay, Ctrl C. Ctrl V. Okay, jadi kita dah siap accountability yang pertama. Dengan tugas utama yang pertama, kita simpan. Okay. Okay, berjaya disimpan. Okay, maka keluarlah. Okay, keluarlah accountability dan juga tugas utama di sebelahnya. Okay, jadi kita tadi accountability kita ada 8. So, kita tambah dan cara dia macam sama macam tadi. Kita tambah. Cara dia sama macam kita buat yang tadi. So, ada 8 sebenarnya kat situ. Okay, bila dah siap dekat bahagian accountability ni, kita boleh pergi pada dimensi. Okay, bahagian dimensi. Okay, dekat template tadi, bahagian dimensinya ialah. Okay, ini dimensi dia. Okay, dimensi. Kat sini kita kena nyatakan lah, kita kena tahu apa kita punya kelab persatuan, bilangan waktu mengajar dan kelas kita mengajar. Okey, contohnya kita tambah dulu. Tambah. Okey, akan keluar dimensi. Okey, pilihan yang pertama dimensi dia ialah. Okey, tengok eh. Kecilkan lagi, dia punya tak nampak ni. Zoom dia. Okey. Dekat bahagian dimensi dia ialah bilangan murid yang dipertanggungjawabkan bagi setiap kelas mata pelajaran. Okey, bilangan murid. Okey, kita lihat apa pilihan yang ada kat sini. Okey. Yang mudah kita ambil lain-lain. Kita ambil lain-lain. Akan keluar paparan seperti ini. Kita copy paste bilangan murid yang dipertanggungjawabkan bagi setiap kelas mata pelajaran. Kita Ctrl C. Okey, pergi paparan Hermes, Ctrl V. Okey, bilangan murid. So kita masukkan bilangan murid kelas yang kita mengajar dan juga bilangan muridnya. Contohnya kita mengajar tingkatan 3 Arif katakan. Tiga Arif. Okey. Tiga Arif. Okey. Kita buat kurungan berapa? Katakan bilangan dia ialah 26. Okey. Kemudian ada lagi kelas lain. Kita masukkan. Okey. Kita masukkan. Okey. Itu untuk skop dimensi yang pertama. Okey. Kita boleh simpan. Okey. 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 Okay, kita boleh juga kemas kini. Kemas kini. Sekiranya data yang kita masukkan tadi tidak. Inilah eh. Kita boleh kemas kini. Okey. Kemudian kita tambah. Untuk dimensi yang seterusnya. Dimensi yang kedua, kita boleh pilih yang berkaitan dengan kita lah. Okey. Yang mudah kita ambil lain-lain. Kemudian kita pergi dekat template. Masa PDP. Okey, masa PDP. Okey, Ctrl C. Okey, pergi dekat paparan lemis, Ctrl V. Okey, kemudian kita masuklah berapa skop dia, berapa jumlah masa seminggu. Okey, berapa jumlah masa seminggu kita masukkan di bahagian skop. Okey, kemudian kita tambah lagi untuk dimensi yang ketiga iaitu kelab satuan. Kelab satuan yang dipertanggungjawabkan. Okey, Ctrl C.
Okey, dekat ni. Kita pilih di pilihan yang lain. Okey, lain-lain. Klik, control. Okey, gelap satu. So, dekat bahagian skop. Kita masuklah kelab satuan, badan beruniform, sukan permainan kita di sekolah. Okay, bila dah siap, kita klik simpan. Okey. Okey. Oh, ni suruh isi juga. Kita isi dulu. Tekan masa PDP 27 seminggu. 27 waktu seminggu. Kemudian kelab satuan, badan uniform, kita cuba letak pengakap. Masuklah lagi yang lain ya. Okay, kita simpan. Okey. Okey. Okey, sekiranya cikgu nak kemas kini, kita kemas kini ya. Kita klik kemas kini. Okey. Seterusnya, kita pergi pada kelayakan akademik. Okey, kelayakan akademik. Tidak ada rekod lagi. Kita kemas kini. Kelayakan akademik untuk DG 41. Kita tengok pada template ialah ijazah sarjana muda dengan kepujian. Okey, pada template ni balik. Ijazah sarjana muda dengan kepujian. Okey. Ni. Okay, walaupun cikgu dah ada master ke apa untuk grade DG 41 hanya menggunakan ijazah sarjana muda dengan kepujian. Okey, kemudian kita simpan. Okey. Okey. Okey, seterusnya dah siap kelayakan akademik, kita pergi dekat kompetensi. Kompetensi, okey, dekat template, kompetensi dia ada 10. Ada 10 kompetensi yang kita perlu isi. So, kita pergi balik ke Hermes. Kita kemas kini. Okey, dia keluar kompetensi ni. Okay, kita jadi kat situ ada 10. So, kita kena masuk satu-satu lah. Kita highlight. Kita control C. Kemudian pergi dekat paparan Miss. Kita control V. Okey, buat nombor depan dia. Okey, kemudian kita tambah lagi. Sehingga selesailah 10 semua ni. Kita tak boleh masukkan sekaligus ya. Kena masukkan satu per satu. Okey, satu per satu kena masukkan. Okey. Simpan. Masukkan lagi, kita masukkan lagi yang lain. Tambah. Okey, kita tambah satu per satu. Dah selesai baru kita simpan, okey. Okey. Yang ketiga. Cubi. Okey. Tambah lagi. So, minus 10 ya. Okey. Control C. Control V. Okey. Menang pengurusan pelaksanaan kurikulum. Okey, tambah lagi. Yang ketujuh, pengurusan murid. Okey. Okey, kita kena setiap tu kita kena buat nombor sebab dia ada nombor sebenarnya. Okey, tambah.
Yang ke-8, bimbingan dan pementoran. Okey, tambah lagi. Yang ke-9. Yang ke-9, penggunaan dan aplikasi DMK. Okey. Okey, control V. Buat nombornya. Dan yang terakhir, yang ke-10. Yang ke-10, pelaksanaan kajian pendidikan. Control C. Okey, control V. Okey, dah selesai 10. Kita tekan button simpan. Okey. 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 Okey, selesai 10. Okey, dah siap bahagian kompetensi. Okey, pengalaman. Okey, pengalaman. Kalau kita tengok pada template diberikan, pengalaman, tiada pengalaman tempoh. Jadi, kita tak perlu pening-pening kepala. Kita ikut saja template diberikan ni. So, pengalaman tiada sebab kita isi hakiki tadi 41 eh. Okey, so kita pergi dekat Hermes. Kita kemas kini. Pengalaman tak tiada, tempoh pengalaman sifar. Okey, kita cek balik. Pengalaman tiada, tempoh sifar. Okey, simpan. Okey. Okey. Okey, seterusnya last kali dekat bahagian pengesahan. Okey, untuk bahagian pengesahan ni kita perlu dapatkan siapa yang mengesahkan kita. Okey, dan siapa pegawai pelulus kita. Biasanya pegawai pengesahan ni ialah PKP, pegawai pelulus ialah pengetua. So, kat sini tiada pengesah. Bila kita klik kat sini nanti, dia akan keluar paparan untuk cari. Lebih mudah kita dapatkan IC lah pegawai pengesah dan juga pegawai pelulus. Okey. Bila kita dah selesai semua, kita boleh klik butang hantar. Dan kita kena ingat, okey, untuk kemas kini, pastikan kita punya data kat sini ni belum lagi disahkan oleh pelulus. Okey, biasanya pengetua lah. Kalau dah disahkan oleh pelulus, kita tidak boleh lagi mengubah apa-apa lagi. Okey, kalau baru disahkan oleh pegawai pengesah, biasanya PKP, kita boleh maklumkan kepada PKP, kita boleh lagilah membuat kemas kini. Okey, itu saja perkongsian saya dalam mengisi tujuan JD Hermes. Harap dapat ikuti dan bermanfaat. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.